Kita harus datang ke Perhimpunan Agung ni, kita tunjukkan iaitu kesokongan yang kuat pada kita. Iaitu saya mintakan ahli-ahli yang datang ni, kita tunjukkan iaitu sokongan yang padu, yang kuat kepada terhadap UMNO. Supaya biar orang banyak kata iaitu UMNO dah pecah lagi tu ini. Jadi saya rasa itu kita tunjukkan di mana perpecahannya. Kalau hari Perhimpunan Agung, kalau Tan Sri Mahyudin masuk dalam dewan dengan baik, apa ni macam naik presiden kita, apa ni Safni Abdullah masuk dalam daik, duduk dengan baik, ikut dengan baik, tak ada macam itu, saya rasa orang pun tak ada. Tak ada orang respect. Orang lagi respect. Orang lagi macam ni, walaupun kau orang dah keluar, apa ni tak ada jawatan pun, kita datang dalam itu.